ada isu tuan-tuan viral dalam Facebook. Seorang apa nama makcik, apa namanya, marah masjid surah pasal mengaji. Kan tahu dak isu tuan-tuan? Jangan kelek kitab saja, apa dak tahu kala. Nah, belek retek Facebook tu biar tahu isu. Maka ada video tuan-tuan sekalian, baloh dengan JK surah ni. Ini saya nak kabar tuan-tuan, pentingnya belajar ilmu. Saya nak sebut, nak pesan malam ni tegah sikit lah. Bolah jadi orang mari masjid, semayang, temor. Semayang, temor. Bol. Tahu bol? Bubuh lah pula. Dulu dah mari masjid, mari masjid. Dah mari masjid dah, duduk dalam majlis ilmu. Sahabat Nabi tengah berzikir, bukan tengah main bola, tengah berzikir. Nabi masuk nak sampaikan hadis, berhenti berzikir. Yang tengah semayang, segerakan sembahyang. Nak khabar besar majlis ilmu. Ibadah seorang yang alim lebih mulia daripada 1000 ibadah orang jahil. Seorang yang alim sangat ditakuti oleh iblis berbanding 1000 orang jahil. Orang jahil beramal, syaitan boleh konanya kona kok ni, nyekona kok ni, nak perdayakan kita kalau kita jahil. Jadi tengok video tu tuan-tuan, yang saya nak tegur adalah akhlak AJK masjid. Yang menjauhkan kita, yang menjauhkan masyarakat daripada masjid. Orang tu free hair ke, rambut kuning ke, tuan-tuan jangan jadi tuhan. Faham? Tengok gini tak ada peluang dah boleh hidayah. Tak ada. Yahdi may yasha wa yudhillu may yasha. Siapa saja manusia, Allah layak beri di hidayah. Betul tak tuan-tuan? Dan Tuhan nak beri. Kena molek, bagus ada kita. Anak muda maru nak mari masjid oleh kerana pakal wajinya nyambak. Ni tak kena perangai ni. Bulan puasa ada makanan, tiba-tiba orang hak dah aje mari masjid ambil makanannya marah. Ah, makan ambil. Masjid dah mari, dah aje mari nya je kau kawan tu. Ni akhlak. Ni mulih sindir. Oh lama tak apa. Ingat mampu kerah dah, mampu kerah jiwi ke kawan tu. Nabi bersusah payah nak ajak orang mari rumah Allah. Kita orang mari, kita nyuambak. Kemah ada Nabi. Orang jadi ejen nak tarik manusia mari rumah Allah, dia jadi ejen nak suruh manusia jauh pada rumah Allah. Jadi makcik ni apa nama, pensyarah. Puang ni pensyarah. Ikut ceritalah, tuan-tuan boleh selidik lebih dalam. Jadi sebelum asal dia ada kelas online. Jadi ngaji kuat tu mengganggu. Kita jangan derah sangat. Ini anti Islam, tak wahai dengar Quran ni setan ni. Oh gaduhnya. Jangan gaduh. Barang tak wajib, apa salah kita bertasamuh? Ketika itu tunjuk akhlak yang baik orang masjid. Oh baik-baik. Slow lah, barang tak wajib. Tuan-tuan ingat Quran jadi ibadat belaka ke? Baca Quran berubah jadi maksiat di setengah tempat. Lepas tu kena belajar. Faham? Dengar Quran apa hukum tuan-tuan? Dengar Quran apa hukum? Sunat. Pasang Quran apa hukum? Sunat. Bahkan ada ulama sebut dengar Quran wajib. Betul tak? Wa iza apa nama Allah Taala kata fastami'u lahu wa ansitu. Bila dengar Quran, fastami'u, dengar, wa ansitu, diam. Mana kalau ada orang mengaji, tuan-tuan tak boleh bercakap, tutup mulut, dengar. Maka ulama kata saat orang baca Quran tak boleh bercakap. Tetapi bila tuan-tuan pergi pasang Quran tempat yang memang tempat orang bercakap, tuan-tuanlah yang berdosa. Nyegi pasang Quran pasal cabang tiga. Pasal cabang tiga tu orang tengok jual. Ha. Naya sekilo, naya sekilo, pergi pasang Quran. Ha, dah ayat cakap ah.
Boleh kita? Tak boleh. Kita hak pasang berdosa. Majlis-majlis keramaian, majlis walimatul urus. Kan? Orang bising ke orang diam? Bising. Oh, mari dua ni apa khabar, betul tak? Ha, jadi warak-warak pasang Quran. Dosa, tuan-tuan. Ketika itu, tak usah pasang, tak usah warak-warak, tak tu kalulah. Ha, pasang selawat, pasang zikir, pasang nasyik-nasyik. Faham tak? Sesuai dengan majlis. Ni aja ke masjid pasang Quran. Orang? Ha, right? Kalulah pasang tu sebelum maghrib, orang duduk semayang sunat. Iki pasang bergegur. Tak boleh. Ha. Orang semayang tak boleh ganggu walaupun dengan bacaan ayat suci Al-Quran. Betul tak betul? Waktu kita beramal dengan ilmu. Jadi makcik tu mari mitok selu. Waktu lain tak apa dia kata. Belum asur. Ayu akhlah. Eh? Cerita panjang tuan-tuan tengok sendiri. Yang saya nak komen, bahasa yang digunakan tak ada toleransi, tak ada tasamuh dengan orang awam. Walaupun orang tu duduk aje mari masjid, orang masjid mesti menunjukkan akhlak yang mulia. Bila kita pakai piyoh tuan-tuan, pakai aje piyoh, kita adalah ejen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila nama ahli masjid, kita ejen Rasulullah. Lagu mana akhlak Nabi? Jiwanya jiwa da'i. Wa da'iyan ilallahi bi'iznihi wa sirajam munira. Yang mengajak manusia pada Islam. Bukan yang menjauhkan manusia. Orang dok aje mari masjid. Tiba-tiba saat bantuan baru mari. Tak apa. Biar aje mari. Ya. Jangan duduk sini. Ha, boleh bantuan baru mari. Siapa mati kawan tu dok mari. Dok erti? Betul tak? Tai jamu hari raya. Ha, jaga hak dak aje mari sini. Balik kawan tu. Batu hak lebih je bahang, bahang wak alik rumah. Oh kampung mari mana sate tak ada, tak ada sipang buah meja tu buat lagi. Perang Allahu Rabbi tuan-tuan. Tolonglah, tolonglah. Bukan masjid dia burung bagus ni. Masjid lain di Zimbabwe. Dia tuan-tuan sekalian. Ha, ni contoh. Ha, maka kadang-kadang kita menjadi fitnah atas batang tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imej kita memburukkan Islam, memburukkan masjid. Tu kaki masjid ah mulut uduh orang kata, masjid kena. Tu sejik ha salang orang dak tengok muka, mentang-mentang kawan tu dak pergi masjid. Eh, di video tu tadi saya baca komen-komen. Ramai yang komen, kampung saya gini ah. Kampung saya gini, ada hak komen, saya bukan tak mau pergi masjid, saya kerja balik lambat sama. Hari Minggu ada peluang pergi masjid, kita pun pergi, nyejeling kita macam kita di neraka, dia komen. Faham tak ni? Ah, mentang-mentang you pergi masjid sama, dia tengok korang. Lepau dek tu. Jadi ahli syurga pula dah eh. Jangan. Jangan. Siapa pilih kita jadi orang baik? Allah. Siapa pilih kita mari masjid? Allah. Bukan mulia kita. Dan Allah boleh tak? Ni, terik semula hidayah. Boleh tak? Boleh. Itu jangan sombong dengan kebaikan dan jangan hina orang yang masih belum sampai ke rumah Allah. Ajak, ajak sehabis-habis baik. Nampak? Budak-budak muda nak baru nak mari, nyekoh, nyekata tuan-tuan sekalian. Dah kawan tu mana rajin pakai jubah. Mari masjid baju hak dia pakai biasa. Ni banal, dia dah jelek, dia dah jelek. Ah, dia marah berkarung. Dah baru nak mari, biar dia mari dulu. Jadi tuan-tuan, Rasulullah SAW, orang Badui. Orang Ethiopia, Badui, orang Darak. Darak sungguh. Jenis kasar darah. Masuk dalam masjid Nabi, ceng, kecing. Ada, saya nombor kira nak pacung. Itu saya nombor. Saya nombor, gestar kira nak buka pedang. Eh? Nabi kata, sabar. Jangan gaduh. Mulia tuan-tuan ada. Ini mulia. Peribadi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak gaduh. Penduduk Taif lepo batu, lepo sapap darah Nabi. Jibril mari cokoh.
mu nak suruh aku buat benda Muhammad, nak suruh balik bukit tak eh, nak suruh bunuh pula ke? Nabi kata sabar, aku mari dakwah bukan nak bunuh orang. Boleh jadi hari ni tak ikut orang ni, hak popok ni, esok cucu-cucu dia ikut aku, mana tahu. Rupanya sungguh akan datang zaman selepas tu, cucu cicit penduduk Taif, pendokong utama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan, Nabi ni uswatun hasanah. Ulama kata bakpo dak guna qudwatun hasanah. Super tula eh, makna sama. Qudwah ikutan, uswah ikutan. Rupanya kuduah ikutan tertentu saja, adapun uswah ikutan segala hal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aduh, kalau ngaku kasih, oh kita minat mena, aku pula ikling. Ha, awak cakap. Mana? Minat mena, orang tanya dalam dia lagu ikling tu, kau jasnita, lagu exit tu je bang. Mana apa kaki sembang tu, bukan minat sungguh, sembang saja. Faham dah nak cerita benda ni? Ya, wak minat bukan minat sungguh. Ya, wak minat. Faham? Orang minat sungguh lain. Aku minat sungguh Terengganu bah. Masa cakap dengan aku, dah siapa pemain Terengganu? Ya, itu Azman dah nak. Mana benda? Sembang, sembang. Mana samalah kita kaki sembang, bukan kasih pada Nabi. Sembang ya kasih. Hadis Nabi dah ajar dengar. Fiqh, apa nama, sirah Nabi dah ajar belajar. Asyama'ilul Muhammadiyah yang cerita akhlak dan batang tubuh Nabi pun dah usaha nak dengar. Lepas tu kasih sembang tuan-tuan. Ha, contohlah. Betul tak betul? Ha. Maka kalau mengaku kasih ke Nabi, Quran kita kena belajar. Betul tak? Nabi terima Quran, bukit tambah terima. Bukit tambah terima. Gunung Ganang tambah terima. Yang terima siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Law anzalna hadzal Qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an. لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. Hacu bukit kerana takut pada Allah. Tak layak nak terima amanah besar yang terima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Patut Allah Taala kata inna sanulqi alayka qawlan saqila. Mu seorang ya tanggung jawab paling besar. Qawlan saqila, kata-kata yang berat. Apa makna qawlan saqila? Quran. Tiba-tiba mengaku kasih Nabi, Quran tak belajar. Tidak? Sembang. Ha? Tafsir tak rajin dengar. Hadis Nabi tak cuba belajar. Ha, boleh faham ni? Ha, maka kita kena belajar lah. Kena faham, kena tahu apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barulah benar-benar kita mengaku, ha, dengan mulut, dengan hati sepenuh tulus, kaulah penghulu kami yang kita, yang kami wajib ikut, Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abi wa habibu rabbil alamin wallahu a'lam. Isi tadi dah tak puas. Baik, sekadar itu saja tuan-tuan. Yang baik pada Allah, yang kurang eh? Matan ke-33. Kita sambung matan yang ke-33 akan datang insya-Allah. Lepas raya tau. Lepas raya panyomo, lepas raya jumpa. Eh? Mudah-mudahan Allah Taala berkati kita bulan Syaban ni, bulan yang kata Nabi taghfulu anhu kasirun minan nas. Ramai manusia wak dak tahu. Padahal ni bulan besar, bulan Syaban. Eh? Dan kita minta balighna Ramadan, ya Allah tolonglah ya Allah. Eh, kita dak rok Allah je boleh tolong kita panjang umur sampaikan pada bulan Ramadan al mubarak. Eh, mudah-mudahan. Jadi sekadar itu tuan-tuan, kitab kita kita sambung kalau panjang umur murah rezeki lepas raya insya-Allah wa biiznillah. Sekadar itu saja, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rzukna mutaba'atan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Awalan wa akhira, zahiran wa batina, qawlan wa fi'la. Allahumma ja'alna min al-mutahabin fillah. Allahumma ja'alna min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warzuqna syafa'ata rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan, ballighna Ramadan wa ballighna Ramadan wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbihi wasallam. Walhamdulillah rabbil alamin. Qabbalallahu minkum.